Dia dah berapa lama batuk? Malam boleh tidur tak? Buat masa dia dekat sini Agak kan. kurang. Tak berhenti-henti. Tak berhenti dah makan. Kira Itu bukan masalah kita mikir. Masalahnya Ha? adrenalin banyak. Oh. Dia pergi dekat Jadi balik. dekat dada, dekat Dia batuk ada kahak tak ada kahak? Dia buat lagi bombak-bombak, menjadikan darah kita tinggi, menjadikan otak kita sentiasa berfikir. Dia akan muntah dan Muntah lendir. Kahak ada banyak dalam, Anak ah. buat hair. So, dah minum dah? Habis dah? Weh, cepatnya minum. Macam mana rasa? So peradangan tu lah saya masukkan. Ada rasa nak batuk lagi tak? Macam dia panas. Tak ada kan? Saya makan ada kurang dah. Ada rasa nak batuk tak? Rasa geli-geli lagi tak? Okey lagi. Kalau Sikit-sikit kan? Tadi geli banyak kan? turun selera, Tadi geli banyak kan sikit? tadi sebelum ni Banyak. sekarang ubat macet dah. Banyak geli kan? Boleh tidur malam. nak batuk tapi tak jadi. Tak jadi nak batuk kan? Dia ambil air. Dia boleh stop batuk. Ambil air segelas ni. Ha. Probiotik. Ha? Probiotik. Probiotik. Ini madu diperam, ditapai. So untuk batuk memang dia boleh stop batuk. Makan tak apa. Ha, memang sangat-sangat power. Kalau tengah asma, tengah lelah, dia akan stop asma. Ha, ini special. Dia menjadikan buah Tengok mana dia batuk. Belum lagi batuk. Tadi duk batuk kan. Batuk akan berpanjang. Nafas macam mana nafas? Lega tak? Nafas rasa lega tak? Betul kan? Tak tipu kan? Takut-takut dia tipu kan? kalau nak buang tak payah makan ubat. Boleh. Tapi kalau masih Betul kan? Dia boleh rasa.